Pagi. Mulakan hari anda dengan bismillahirrahmanirrahim. Selawat kita ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, hari ni kita ada sebiji Y15 daripada Aslan Motorsport. Hari ni ada goyang sikit ah. Goyang sikit. Tune goyang sikitlah. Ha, tune ada goyang sikit. Jadi, motor spek apa ni? Spek motor ke? Ha. Motor ni pergi balik kerja je. Lalik pergi balik kerja. Dia pun sebenarnya goyang kat ni. Ha, jarang-jarang buat eh. Ha, selalu lebih besar nak 8 kan? Selalu lebih besar nak 8. Yang ni terlebih besar pula ni. Terlebih sangat lah. Terlebih sangat pula. Ha. Sampai 73. Uish. Kita cari nak 8 je 6 keluar 48 poin berapa? 48.3. Ah, 48.39 HP eh. Boleh lagi. Nanti saja kan. Simpan dulu. Simpan dulu. Nak test dulu. Nanti baru up lagi kan. Jadi yang ni 73, nanti hari nak 8 jet 6. Ah, yang ni 73 jet 7.5. 7.5. Tapi bukan spek untuk race. Ni spek untuk pergi balik kerja je. Oh, gila. Lagi Pluto ah. Jadi 73 jet 7.5 upstroke 15 ah. Ha. 15. Isi apa tak? Isi apa tak? Head 24 27. 24 27. Ooh. Yang ni betul tak tamak ah. Tapi piston dia tamak ah. Crank apa? Yes ah. Crank SCK. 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 Oh yang baru ni. Ha. 7.5. Kapak ah. Kapak. Patutlah gegar dia tak boleh bincang. Exhaust. Exhaust dia, exhaust CGPU. 38 3841 63 64 64 belakang. 38 41 48 46 46 56 52 52 64. Oh. Tu tengok. Bersolongan. Jadi sistem 63 boleh lepas lah masuk ni. Oh enggak. Ye. Yeah. Simpan dalam ni. Jadi tengok dalam ni. Ah, tu. Bypass eh? Bypass. Tengok spacer dia apa tebal. 16mm eh? 18. 18. 18. Adalah, ada sebab lah kan. Ada sebab. Tak ada yang kita tahu kan. Sebab road panjang ni. Macam dia bagi tahu juga tu. Nak bagi tahu saiz apa? Tak payah. Kau nak bagi tahu ke? Nak bagi tahu ke saiz apa? Tak payah. Tak payah. Semua dah tahu lah kalau SK berapa panjang road dia. Semua. Tapi yang risau dia tengok furas dia rapat je dengan exhaust ni kan. Kasut ni nak yang risau ni kena kasut nanti. Pemain kata kena dekat spring ya, tapi ya, nanti ujung atas spring okey tapi berlekuk kat nanti. Tengok owner tak sanggup untuk pakai tayar baru lagi, dia tukar tayar second dulu. Owner ada kat situ. Owner tengah risau. Takut. Tapi jangan risau. Biar tuner yang risau. Dengan pemain. Isu apitek. Kabel ada kat sini. Tak apa. Nanti kita tengok macam mana. Dia tolak dia masuk alam lah. Nanti kita sambung. Okay. Stay tuned. Where am I going now? Just falling over dreams. Now I'm just so far gone, this isn't what it seems. Taking me so damn long, it's fading from belief. I need to slow this down, it's burning from beneath. Come break this light, this light.
Alhamdulillah, selesai sudah tugas kita bergili-gili di dalam. Tapi macam mana juga tapi pick up padu. Pick up padu. Yang penting sup kambing. Aku nak claim sup kambing. Okay, kita orang lawan. Kita orang tak betting horsepower tau. Kita orang betting top. Jadi sup kambing aku nak claim. Tak kira. Alright. So banyak musim buka. Horsepower dia terhasil sebanyak 47.11 horsepower. Top dia 27.16. Wow. Wow. Yang penting sup kambing. So saya target memang 27 foot pound. Dia target 25 foot pound. Tapi okay, kenapa horsepower dia rendah? Cuma horsepower dia rendah sebab cam dia tak cukup. Jadi begitulah jadinya. Cam tak cukup sebab angle valve head ni dah rapat. Jadi to be continued ke apa? Continue kena tanya owner macam mana nak up lagi ke tak. Kan patut pakai head lieu ke itu tak? Aku test dulu. Test dulu kan? Sebab ni baru first time buat. Ha kan? Tapi yang penting okay. Yang penting kita claim. Dia target 25. Dia target 25 foot pound. Ha, tengok lah, dia kena belanja kita lah. Kita target top yang sama kan. Ini tak boleh. Kita minggu ni punya jadual dah 5. Kita beralih ke minggu 5 lah punya jadual. Tak kira, aku nak claim. Aku nak claim. Dia betting bukan betting haram ah. Bukan betting main nombor kuda. Ini betting halal. Jadi okey lah. Dia punya top dia memang ui. Kalau motor ni main 400 meter best gila ni. Cuma itulah. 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 Sayangnya tak boleh pakai cam lain. Tak boleh pakai cam lain. Boleh pakai tapi kena kali lah. Jadi kan bila tayar rapat sangat kan. Tak nak kena tukar head lain. Kisang. Jadi setakat ni je maksimum dah. Ya. Jadi owner bersabar eh. Harap bersabar. Boleh. Head lieu lah. Tapi okey lah, ESR pun buat lebih kurang ni juga apa. Kan. Cuma kalau main 400 meter, dia satu jangan pula habis. So kita kemas-kemas dulu. Mungkin nanti ada cadangan, ada bercadang untuk tukar head baru ke? Ada. Baca. Awal. Ada. So kita tunggu motor ni kembali. Mana tahu dia kembali dengan cover set color lain, kau boleh percaya kan? So kita kemas-kemas dulu, nanti kita sambung. Okay, stay tuned. Okay, alhamdulillah selesai sudah tugas kita pada hari ini. Okay. So motor tadi mantap. Keluar 47.11 horsepower. Kecil je horsepower dia, tapi dia punya top 27 lebih bosku. Dia satu dia cik baik tayar tu tak grip. Kalau tayar grip mau jadi macam kuda kat situ kan. So apa-apa pun terbaik Aslan Motorsport. Jadi pada sesiapa yang rasa nak mencuba spek motor tersebut, sebab nak 73 jack 7.5. So nak cuba nak hantar modified ke, repair ke, servis ke, bolehlah contact Aslan Motorsport, nombor dekat sebelah situ. Call office hour 9.30 pagi hingga 6.30 petang, Isnin hingga Sabtu, kecuali cuti umum. Nombor tu adalah nombor office, bukan nombor personal saya. Kalau nak PM ke,
Facebook Defy Dana Lab ada kat situ. Jangan cari saya kat sana sebab bukan Facebook personal saya. YouTube channel Defy Dana Lab pun kat situ juga. Saja insyaAllah ada video baik-baik dan menarik-menarik juga kat dalam tu. Jangan lupa tekan button subscribe. Salah tunjuk. Patutnya tunjuk kat situ. Ha, patut tunjuk kat sini. Ini dah lain lah. Nampak lah, lama dah tak pegang GoPro kan. Jadi macam tu lah. Tapi yang penting kita menang betting hari ni. Betting dengan Cik Alin. Lalu betting HP. Hari ni YouTube betting top. Dia kalah. Muka dia stres. Kena kosongkan jadual minggu depan. Kepada okay. Isteri saya, minggu depan saya kena kosongkan jadual. Muka dia stres. So, kalau ada sebarang pertanyaan tentang Dino Tuning ke pelbagai semua, bolehlah contact Defy Dana Lab. Ada nombor kat situ. Jangan call nombor tu. Tu adalah nombor call office hour lah. Apa benda aku nak cakap pun aku tak tahu. Call office hour 9.30 pagi, 6.30 petang, Isnin hingga Sabtu kecuali cuti umum. Nombor tu adalah nombor office, bukan nombor personal saya. Kalau nak PM ke, aku dah cakap banyak kali dah ni. Dah ulang-ulang. Semenjak hack apa, account kena hack, dah lama tak buat. Jadi tak ketahuan hala. Terima kasih kepada semua yang menonton. InsyaAllah panjang umur merah rezeki. Kita berjumpa lagi di lain hari, di lain video, insyaAllah juga lain konten. So kepada semua, stay safe, stay clean, stay healthy, patuhi SOP. So kita pun dah bakal-bakal diisytihar kepada endemik, bukan lagi pandemik untuk COVID-19 ni. So kita apa-apa pun, kita banyakkan berdoa agar wabak COVID-19 yang mengancam nyawa ni hilang untuk selama-lamanya, dan harap berdoa agar kita dihindari daripada wabak yang berbahaya ni. Okay, sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.